Sekarang isu dia lain pula. Bukan isu masyarakat pecah belah. Isu risuah, isu penyelewengan. Adakah patut 6 bilion kita katakan kalau betul? Kita tak tuduh, tapi kalau betul 6 bilion hilang gitu aja. Buat apa kapal-kapal apa tu? Saya ada jumlah tengok. Saya pernah jadi wakil rakyat. Oh, boleh. Saya tahu bajet tu, saya tahu juga lah. 6 bilion tu kalau bagi kat boleh, 4 tahun kami duduk goyang kaki lah. Tak payah buat apa. Rakyat boleh hampir 300 ribu. Semua goyang kaki. Boleh belanja adik tu tak habis. Tapi kalau betul berlaku songlak, maka kita amat sedihlah atas perkara yang berlaku. Kalau pada tahun 80-an isu yang utama yang perlu kita asasi perpecahan masyarakat, maka berikanlah keutamaan. Berikanlah keutamaan pada tahun 2022 dan ke atas. Penyelewengan-penyelewengan, songlak-songlak, duit tak sampai dan sebagainya, kita hapuskan. Ingatlah bahawa kita tak habis bicara di dunia. Walaupun 3 mahkamah kita lalui. Mahkamah Tinggi, Mahkamah Rayuan, Mahkamah Persekutuan. Mungkin kita boleh lepas. Tapi mahkamah terakhir yang hakimnya tahu dulu dah, tak payah ada lawyer. Dia tahu dah apa yang kita buat. Hatta dalam hati.